Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ya ayyuhal muslimun, ittaqullah, usikum wa iyaya taqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita akan digolongkan dalam kalangan hamba-hambanya yang beroleh kejayaan di dunia dan di akhirat. Tajuk khutbah pada hari ini ialah didik diri jadi pengguna bijak. Muslimin yang berbahagia, sesungguhnya Islam adalah agama yang lengkap lagi sempurna. Agama yang mengatur semua sistem kehidupan manusia, sama ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala ataupun hubungan sesama manusia. Muamalat kepenggunaan seperti jual beli, sewa menyewa, pajak gadai, hutang piutang dan seumpamanya adalah antara sistem yang mengatur tata cara muamalat sesama manusia. Ia bukan sahaja merupakan satu transaksi perpindahan milik atau manfaat barangan, malah ia bermatlamat memelihara setiap unsur dalamnya seperti unsur kerelaan dan keredaan. Allah Subhanahu wa taala menegaskan sebagaimana firman-Nya di dalam surah An-Nisa ayat 29, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan 'an radin
wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan, yakni menggunakan harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah, yakni tipu, judi dan sebagainya, kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka sama suka di antara kamu. Dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri, sesungguhnya Allah sentiasa mengasihani kamu. Hadirin jemaah yang dirahmati Allah sekalian, dalam memahami asas dan prinsip kepenggunaan, ia membawa kita kepada tafsiran untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala terhadap harta dan barangan halal lagi baik yang dapat memberi manfaat kepada pengguna. Ini bertetapan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 168. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Bermaksud, wahai sekalian manusia, makalah dari apa yang ada di bumi yang halal lagi baik, dan janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu ialah musuh yang nyata bagi kamu. Peringatan Allah Subhanahu wa taala ini amat jelas kepada kita sebagai penjual dan pengguna yang membeli barangan. Sedar akan amaran Allah ini, maka tidak timbul soal penipuan bekalan, harga barangan, cetak rampak, menjual barangan tiruan, menipu status logo halal, memperdaya dalam skim piramid jualan langsung, dan juga penipuan jual beli dalam talian dan sebagainya. Dalam suasana ekonomi yang tidak menentu dan kos sara hidup yang semakin meningkat, kita perlu menjadi pengguna yang bijak, lebih prihatin dan berhati-hati pada setiap masa. Ada hak kita sebagai pengguna yang perlu kita tahu, antaranya hak untuk mendapatkan keperluan asas, hak untuk mendapat barangan dan perkhidmatan yang selamat, hak untuk mendapatkan maklumat, hak untuk membuat pilihan, hak untuk menyuarakan pendapat, hak untuk mendapat ganti rugi, hak untuk mendapat pendidikan pengguna, dan hak untuk hidup merasai alam sekitar yang sihat dan selamat. Kenapa kita sering tertipu? Sepatutnya kita menjadi pengguna yang lebih berhati-hati dan sentiasa berwaspada dalam setiap urusan yang kita lakukan. Pengguna yang bijak akan mengutamakan keperluan berbanding kehendak, berfikir rasional dan tidak mudah tertarik dengan anasir-anasir yang membawa mereka berbelanja melebihi keperluan dan kemampuan sehingga berlaku pembaziran. Pengguna yang bijak akan membuat perbandingan harga terlebih dahulu. Amalan ini dapat membantu menjimatkan kos perbelanjaan, dan hasil penjimatan tersebut dapat memberikan pulangan untuk dijadikan simpanan. Pengguna yang bijak perlu mengelak daripada berhutang sekiranya tiada kemampuan. Pengguna sewajarnya memilih untuk tidak membeli bukan menggunakan jalan pintas seperti menggunakan kad kredit dan sebagainya. Pengguna yang bijak sentiasa sedar bahawa ajaran Islam sangat mementingkan kesederhanaan, dalam arti kata tidak terlalu kikir atau kedekut, dan juga tidak terlalu boros atau membazir sehingga tidak mensyukuri nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Berbelanja sekadar mengikut keperluan, janganlah terpengaruh dengan tren dan rakan-rakan bila berbelanja sehingga melebihi pendapatan. Ibarat mengukur baju, biarlah dibadas sendiri. Ini bertepatan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Furqan ayat 67. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dzalika qawama. Yang bermaksud, dan juga mereka yang diridai Allah itu ialah yang apabila membelanjakan hartanya tiadalah melampaui batas dan tiada bakhil kedekut, dan sebaliknya perbelanjaan mereka adalah betul sederhana di antara kedua cara boros dan bakhil itu. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, mengakhiri khutbah ini, marilah kita menghayati 3 perkara berikut sebagai panduan dalam hidup kita. Antaranya, yang pertama ialah umat Islam adalah sentiasa berfikir untuk kebaikan dan manfaat orang lain, serta mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala terhadap apa sahaja yang diurus, dibeli dan dijual. Yang kedua, umat Islam wajib menitik beratkan halal dan haram dalam kehidupan seharian dengan tidak mengutamakan keuntungan semata-mata, sedang orang lain menderita dan sengsara. Dan yang ketiga, umat Islam hendaklah insaf dan takut dengan azab Allah Subhanahu wa taala atas segala perbuatan mengambil kesempatan menekan dan menipu para pengguna demi mengajar keuntungan dan kemewahan hidup di dunia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum dunya wala yaghurrannakum billahil ghurur.
yang bermaksud, wahai umat manusia, sesungguhnya janji Allah yakni membalas amal kamu adalah benar, maka janganlah kamu diperdayakan oleh kemewahan hidup di dunia, dan janganlah syaitan yang menjadi sebesar-besar penipu itu berpeluang menyebabkan kamu terpedaya dengan kemurkaan Allah, lalu kamu lalai dan menderhaka. Surah Al-Fatir ayat yang kelima. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa iyyakum minal ayatil hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan samiul alim. Aqulu qawli astaghfirullahal azim wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammaduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhi diri daripada perbuatan keji dan maksiat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa ya qadiyal hajat Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi aini inayatika rabbaniyah wa bi hifdhi wiqayatika somadaniyah Jalalatan Malikan al-Muazzim Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Al-Haj Ibni Arhum Salahuddin Shah Al-Haj al-auna wal hidayah wat taufiq wassalama mink Tengku Amir Shah Ibni Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya zalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihaini wa lil muwazzafina wal ra'iyata wal bilad wa balligh maqasidahuma li tariqil huda war rasyad. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan solat fardu 5 waktu secara berjemaah, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf harta melalui Perbadanan Wakaf Selangor, dan menginfakkan harta pada tabung infak jariah umat Islam Selangor dan kepada anak-anak yatim melalui yayasan Darul Ihsan. Allahumma ya dafi'al bala idfa'anna hadzal waba wal bala wal marad wasyada'id wal mihan bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkurhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qimis shalah.